Selamat pagi murid-murid. Nama saya Cikgu Steven. Saya adalah guru matematik kamu. Ya, inilah kali pertama kita bersemuka walaupun melalui tayangan video. Now, hari ini dalam topik matematik kita akan belajar tentang nombor. Nombor sehingga 1000. Nombor sehingga 1000. Sehingga 1000. Okay. Inilah topik yang kita akan belajar hari ini. Yang pertama kita akan belajar tentang nilai tempat. Dan murid kena ingat nilai tempat dia mesti dalam perkataan. Ya, mesti dalam perkataan. Yang kedua kita belajar tentang nilai digit. Nilai digit. Digit ini mesti dalam bentuk angka. Ya, nilai tempat dalam bentuk perkataan, nilai digit dalam bentuk angka. Yang ketiga kita akan belajar cara untuk cerakinkan. Ya, nanti saya akan terangkan lebih lanjut apa yang dimasukkan dengan cerakinkan. Dan yang keempat kita menulis nilai dalam perkataan. Macam mana kita nak tulis nilai dalam perkataan? Okey, cuba kita lihat contoh yang pertama. Contoh pertama ialah 493. Kita tahu bahawa 3 ini berada dalam nilai tempat sah. Right, 3 berada dalam nilai tempat sah. 9 ini berada dalam nilai tempat puluh. Dan 4 ini berada dalam nilai tempat ratus. Right, inilah yang saya masukkan dengan nilai tempat. Ya, nilai tempat. 3 berada dalam nilai tempat sah, 9 berada dalam nilai tempat puluh, 4 berada dalam nilai tempat ratus. Ya, jadi kalau kita nak tulis dalam perkataan, senang saja kita tulis 4. 4 apa? 400. 400. 400 90 90 400 si 493. Itulah jawapan ya. 400 si 493. Sa itu di belakang tak payah letak dah. Right, sa tak payah letak. Okay. Now, kita masuk kepada nilai digit pula. Tadi nilai tempat. Tadi nilai tempat. Dan ini adalah nilai dalam perkataan. Now, kita masuk kepada nilai digit. Nilai digit. 3 sa mana 3 lah. 90. Macam mana kita nak tulis 90? 90. 400. 400. Right? 400 kita tulis macam ini. 90 kita tulis macam ini. 3 sama mana 3 lah. Jadi bila kita nak, kita tahu tentang nilai digit, kita boleh buat cerakinkan. Macam mana kita nak buat cerakinkan? Mudah sahaja. Kita hanya tambah semua nilai digit ini. Right? Cerakinkan. Bila kita buat cerakinkan, kita hanya tambah semua nilai digit. 400 tambah dengan 90 tambah dengan 3. 400 tambah dengan 90 tambah dengan 3. Ingat letak simbol tambah. So inilah cara di mana kita buat cerakinkan. Sebelum kita buat cerakinkan, kita kena tahu nilai digit. Right, kalau kita tahu semua nilai digit, kita hanya tambah semua nilai digit. Itulah yang saya masukkan dengan cerakinkan. Faham tak, murid-murid? Okey, cuba kita lihat soalan yang kedua, 945. Digit yang pertama dari kiri, ini ialah sa. Ini ialah puluh. Dan 9 ini ialah ratus. Right, sa puluh ratus, sa puluh ratus. Jadi sekarang kita nak tulis dalam perkataan 945. Yang sa belakang jangan sebut dah.
Right? So nilai dalam perkataan ialah 9 900 ya, 945. Right, ini cara di mana kita tulis dalam perkataan 945. Sah, di belakang kita jangan letaklah. Now, masuk pada nilai digit. 5 sah ini mana 5? 40. Right, 40 mana 4 kali 10 ke ataupun 40 4 kali 10 40 lah. 900 mana 9 kali 100? 900 lah. Ataupun 900 inilah cara di mana kita tulis. 40 inilah cara di mana kita tulis. Selepas kita dapat nilai digit, kita boleh buat cerakingkan. Jadi bila kita buat cerakingkan, 900 tambah dengan 40 dan tambah lagi dengan angka 5. Inilah cara di mana kita cerakingkan. Boleh faham tak, murid? Okey, inilah contoh yang pertama. Cikgu akan tunjuk video klip yang kedua, contoh yang kedua. Three. Alright, inilah video klip yang kedua, sama juga topik yang sama. Alright, kita akan belajar tentang nilai tempat, nilai digit, cerakingkan dan nilai dalam perkataan. Okey. Now, nilai tempat. Untuk angka pertama, nilai tempat dia mesti ialah sah. Nilai tempat yang kedua ialah puluh. Nilai tempat yang ketiga ialah ratus. Right? Sah, puluh, ratus. Jadi, bila kita nak tulis nilai dalam perkataan 500, kita tak boleh letak 107 sah. Jadi kita kena baca, kalau di sini ada satu, kita kena baca 500, angka ini ialah berapa? 17. So nilai dalam perkataan ialah 517. Right? 517. Kalau di sini satu, kita kena baca dua digit ini. Dua digit ini 17 memberi maksud 17. Manakala nilai digit 7 sah mana 7, 10 ini mana 10, mana 1 kali 10 mana 10, 500 mana 5 kali 100 iaitu 500. Bila kita dapat semua nilai digit di sini, kita boleh buat cerakingkan. So cerakingkan nilai itu ialah 500 tambah dengan 10 tambah dengan 7. Now, kalau di sini ada soalan yang bertanyakan tentang isikan tempat kosong. Contoh di sini, saya bagi contoh 500 tambah dengan berapa tambah dengan 7. Jadi kalau kita bandingkan dengan cara kita buat cerakingkan, 500 ada, 7 ada. So, nombor yang tertinggal di sini ialah apa? Nombor yang tertinggal di sini ialah 10. Ya, ataupun kadang-kadang dia boleh bagi macam ini. Berapa tambah dengan 10 tambah dengan 7? 10 ada, 7 ada. So, nombor yang tertinggal di sini ialah 500. Boleh faham tak, murid? Okey, kita lihat contoh yang kedua. Sama juga, angka yang pertama berada dalam nilai tempat sah. Ini ialah puluh dan ini ialah ratus. So, nilai dalam perkataan 800. So, 800 24. Okey, 824. Yang sah belakang kita tinggalkan. Nilai digit 4 sah. Mana 4? 20
2 kali 10, 20 lah. Ataupun 20 ditulis macam ini. 808 kali 100 ataupun 800. 8 kali 100 ialah 800. Jadi bila kita ada semua nilai-nilai digit, kita boleh buat cerakinkan. Jadi kita cerakinkan, kita tambah semua nilai digit iaitu 800 tambah dengan 20 tambah dengan 4. Inilah cara di mana kita cerakinkan. 800 tambah 20 tambah dengan 4. Okey. Adakala dia boleh bagi soalan macam ini. Isikan tempat kosong. 800 tambah 20 tambah dengan berapa? Now, kalau kita bandingkan dengan cerakinkan, nombor yang tertinggal ialah angka 4. Jadi kita isi 4 saja. Ataupun kadang-kadang dia letak macam ini. Ada dua tempat kosong. 20 ada. Nombor dua nombor yang tertinggal ialah 800 dan juga 4. Alright, cikgu nanti akan bagi kamu latihan dalam WhatsApp. Jadi harap murid-murid akan cuba buat. Ya, kalau masih tak faham, cikgu akan terangkan sekali lagi lah. Okay, sekian, terima kasih.